Beyblade. Tentang buangnya. Siapa ke? Memang si nomor ya. Ya lain. Ya si macam original. Yang gold kan? Oh. Pakai pakis boleh lah. Tapi main tournament kan. Okay. Ready, set. 3, 2, 1, go. Minyak main topang. Okay lah. Makin gini lebar dibak ini. Tadi menang 2 kali. Menang lagi. Satu kosong. Second base. Alright. Ready, set. 3, 2, 1, go, shoot. Satu sama. Dia sitok tu lah. Main dia ada. Sobe. Sama viper lawan viper. Viper lawan viper. Ready, set. 3, 2, 1, go. Oh, masuk wali. Viper 3-5. Tahu sana tak gitu. Original menang. Okey, shuffle. Gitu. Ya dam. Ya dam. Ya dam. Habis gusti dia dam. Ya dah sini ada. Benda. Rumah. Okey, so be. Akhir balik. Alright. Ready, set. 3, 2, 1, go. Lain pilih. Kalian nak tak? Ke depan, Iron Mall. Hah? Iron Mall, ke depan. Oh. Okay, ya. Ambil tahu, ini access. Ini access. Tak, jangan ikut je lah. Ini cepat, ada director. Ken Bay. Ready, set. 3, 2, 1, go, shoot. Ini senang kau menang. Nga beli barang kita gila. Bukan suami tak. Suami tak. Waktu jangan je.